Yeah, but it's a joke. Yeah. Hello everyone, good morning. Welcome back to my YouTube channel. Not easy from the start. There were days when I fell apart. Poin cang gusto ra. Yum yum yum. Pacak pro nat po. Iko ra ang ani dek ah. Iko ra albo. Iya ko may macam. Oh paratha. Paratha juga na bide request ka na ne. Broccoli boil, kobe. Motor. You're making it now, you see? Just can't get now on day. Mau? Tak sih nak? Nak sungguh kok?
Asal aku cuci je zok, naya yang ibu ha, es. Orang ni pada September dan ke baru juga nak, naa dah play. Cuba zok apa zok cina. Manjo, tak ada ramu nak ramnan biar pendung ja. Oh, cido ah, si salah nak cai yang orang orang ramai akon. Yang orang ramat lagi nok. Yang ni pakai ramat lagi. Pada cipakan nanti. Salah nak kaya. Demel demel lagi salah kaya. Ya, dia ramat esok. Epakin nanti. Dia ramat. Tahu deh, Pak Landis manjo. Mincakin orang tahu deh. Kamu kah boleh cakap dalam negara ni. Nak kamu sok mincak narat cuk. Saksan, nono nak kamu caca. Naya kamu kah kor tim nanti. Mincakin dah. Ibu tidak canggih. Dah siapung orang ni Ghugni sok gempal, dekim nanti ya brokoli, ya baseball, dekim orang ni favorite, kemka, cak ino tak usah lunch kat ingat deh. Ya, buat ni cak jok, malam aku nak kenal, bawa anak nak.